sama aku lah. Oh, okey. Bagi lah kira. Bos. Ya, kira ni. Ya. Ya, ya. Duduk sana kan? Ya, boleh, boleh, boleh. Saya punya orang ni. Ya, lagi dia. Saya punya dia. Ya, boleh, boleh, boleh. Ada. Makan. Sotong satu. Telur goreng satu. Ayam paha satu. Ya, ya, hidup. Ya, goreng. Ya, kuah campur. Daging campur. Saya buka di Jorosta. Ya. Yeah. Kami sih di Cimi Abang lah. Oh. So lepas itu kita tapi kami pergi Bermarut. Nasi kandar simpoi. So, nasi kandar simpoi itu kedai kecil dah cukup. Kita suka main sini ini nama lah. Oh, 4 bulan lah.
asli from Papua. Kawan cakap sedap. Panggil saya mari. Ini original ni semua. Ya. Rasa semua original ni. Ya. Ini saya founder. Ya, founder. Ini saya founder. Ini. Ya. Ini kira betul-betul 1960 dia open. 1957. Apa nama itu? Nasi Kandar Carosa. Oh, Nasi Kandar Carosa. Dia itu main founder lah dia. Ya. After dia sama dia join, mari sini buka. Okay, okay. Dia punya brother lah. Okay. Terima kasih ya. Okay. Pedas satu normal.